Kepi Vosian Tabi Malaysia Madani Mempai Kedogo Dimna Michael Reda Balai Kadazan Tadau Ko Enom Ko Tohong Pedom Iso Wuhan Ke Vahu. Aha Pono Tun Ngawi Do Mengumuhi Ketanangan Om Malati Kepenandakan Tadau Kebansan Om Tadau Sabah. Tu Kino Pemolintah Nason Di Nuponga Iso Ga Iau Agatang. Kitema Malaysia Madani Jiwa Merdeka Tahang Tinggi Saman Do Tumihombus Popobu Tuhun Mogi Gizon I Adang Om Kikapagkangan. Iti mentok mengumohi kipihum agan, om kebuon suvai ko kegabasan tuhun ngawi, mentatin mungan tangalat. Apa tutumihombu so tuhun ngawi menokodung kepolintan om kada kahung, mempai ahal au awasi, i kapangasau do ketanangan om pisan. Pinok bos didatu hajiji iti, duit pason disido, kepionot kepenandakan tadau kebansan om tadau Sabah. Marilah kita sematkan dalam hati, bahwa sambutan Hari Kebangsaan dan Hari Sabah adalah milik kita bersama. Selamat menyambut Hari Kebangsaan dan Hari Sabah 2024. Kawasa tanda konta dau Sabah do baino it pogunditi do tikit kotong podom iso Wuhan ke Vahu. Kepoi magana no komoi pinahabus do kepolintan pogun mentada penuan di mohengon ta Gazo pogun Sabah Tun Juhar Mahirudin. Kepoi magana no komoi pinoi magon di kohimo Wuhan ke onom om pinahabus di koduwah ngopod Wuhan ke onom tonditi montok pepaintahang kuma ginmuan do kotohu ngopodom iso Wuhan ke bahu sebagi tadau Sabah. Tumanut susuzan nak anu o Sabah kina pemelintahan sondi songian pinatak do British miampai pembida o kotainan kuma buan kina zonon di kotohu ngopodom iso Wuhan ke bahu opodom sizam onom podom tohu. Setelah kita bersama-sama menubuhkan Malaysia ini 61 tahun yang lepas, baru tahun ini kita dapat menyambut Hari Sabah bersama-sama Hari Kebangsaan. Setelah kerajaan negeri bersetuju mewartakan sambutan Hari Sabah ini. Penandatangan dokumen MA 63 dan pengumuman atau proklamasi Malaysia pada 16 hari bulan September tahun 63. Di antaranya adalah Hari Sabah. Dan kita harap Hari Sabah ini akan diraikan di setiap daerah di masa yang akan datang. Hakikatnya, yes, Sabah telah merdeka. Nah, sebagaimana menurut lunas undang-undang. So, begitu juga tentang nama Sabah itu juga termaktub di dalam Perlembagaan Sabah 1963. Kepenandakan tahun diti pembi bidak kozo tu tandakan ina isok tema miampai tadau kebansan miaga de Malaysia Madani Jiwa Merdeka. Hari Sabah ini adalah satu hari yang paling bersejarah bagi negeri Sabah. 31 Ogos itu kita sudah diberi kebebasan untuk memerintah sendiri oleh penjajah waktu itu kerajaan British. Yang mana konsep ini memang memberikan ruang untuk menerima perubahan dan perubahan yang amat ketara pada kali ini ialah perayaan Hari Sabah, Hari Kemerdekaan Sabah bersama dengan Hari Kebangsaan. Unu ihan sanon kozo neponga tumihombuso tin mengantong muhok do mamagatang kinonuan ke pemerintahan sondi inupimanan do baino o manapasi dino miampai kebuon om kotundan. Apa yang sangat penting pada sambutan itu ya sebagai sambutan Hari Sabah, khusus pada masa itu. Karena pada hari itu yang paling pentingnya ialah bendera Sabah pertama kalinya dinaikkan.
Pengisian yang paling penting di sini ialah kita harus tahu kita punya asal usul sendirilah, dan juga pengorbanan pemimpin-pemimpin kita yang memperjuangkan pentadbiran Sabah ini dari penjajahan British dan juga berkejaran sendiri sehingga kini. Mantap dino ahapau nutuhun ginumuan mamalamai kepananakan tadau Sabah 2024 do tadau baino ko tuhung penem iso Wuhan kawahu tumimpun jam ko onom min sosodop it padang merdeka om piso somoh poi mogonon di mohingon tagazoh pogun Sabah Tun Juhar Mahirudin. Malaysia Madani Jiwa Merdeka. Ketobian menandap tadau Sabah kuma toin senantuhun Sabah. Bahu ngopot prospek mantat sikul Henry Geni Keningau pinasaga muhi id sibo babasan oitan pelepasan banduan secara berlesen PBSL Isan Madani kepulangan dinanti gisem Wuhan kawahuditi. Babasan nokomoi kepiandot kepanadakan Hari Raya Adil Fitri om tadau kabansan 2024. Nok bos di panakadai komisioner Tolungku Sirajuddin Abdul Majid kituduvan o babasan dino do mana kosibatan kuma prospek gumuhi kuma paganakan di Hosondi o manakadai tuhun mogigizon. Ini adalah satu inisiatif untuk memberi peluang kepada prospek untuk menjalani program pemulihan di luar pengawasan kita, kaedah untuk memberi sokongan kepada dorang, sokongan keluarga dan juga sokongan daripada majikan untuk mengubah cara hidup dorang, mengubah ulang supaya tidak berlaku ulang laku jenayah. Binok bos di Sirajuddin isidoh penogi pepop oi nok bos sikul Henry Geni kuma kepabalan kependot projek Reben Tohisau ipinanjulit sikul nok moi. Ababazan miampai sekadai kopisan kemuhakan om spot pisom puvan om Institut Kebahan Kemuhakan Malaysia IKBN Kinarut Diti kituduvan do memahuda di prospek miampai kebahan kegompit wayo lotilik om ekon. Apabila mereka keluar daripada pusat tahanan nanti sekurang-kurangnya mereka ada kemahiran tertentulah. Maksudnya kemahiran yang boleh menentukan masa depan mereka. Mogukap abogi zana zakat om fitra konsol agama Islam Sabah Muiz oitan do anjung balajalan idpipio uvang montok manakadai tinuan asnaf maza projek ketundan balajalan. No bos di kemoduwa mohingon Muiz Datu Malai Ali Malai Ahmad pinggi samaan detik itu duvan do manakadai tinuan asnaf kanu balajalan miampai aisoh kabalai. Gisom bainok iva tahu oitan anjung balajalanit pogunditi miagait pinampang keningau om tawau. Insyaallah akan kita tambah lagi menerusi perbendaharaan yang ada di bagian zakat dan fitrah Majlis Agama Islam Sabah. Tinubungi Datu Malai Ali do RTM dat kalamazan apresiasi nangazan tawasi SPM duwangoi buduwang podom tahu anjung balajalan pinampang it kota Kinabalu. Ya, saya ingin berterima kasih kepada pihak KPN karena tanpa bantuan mereka saya tidak akan dapat berjaya macam ini. Terima kasih juga kepada Cigo. Saya mau ucap terima kasih kepada pihak APEN sebab beri peluang untuk kami belajar secara percuma. Kepada Cigo-Cigo yang sentiasa mengajar, terima kasih. Saya ingin berterima kasih kepada pihak APEN ini karena memilih saya juga dan memberikan sumbangan. Sebagai satu lambang perpaduan kita sebagai rakyat Malaysia, dan paling penting ialah kita mau meningkatkan prestasi pelajar. Babazani kumo insan nogi do pinanjul riti kitu duvan do pepambit penongku au gigina om komputer piovit-ovit kuma opot susumikul tawasi nangazan anjung balajalan pinampang APEN. Ono menongki bay no pihik kuma piboyan penantaban bintang Patriot Sendakan FM duvang ibu duvang kepadam apat iponjulon doko duvang kepadam iso Wuhan kosiza mikot. Izihon pengalatip Antong, Norman No, Maserina Johaipa, Nainah Nasib, Herdihan Sudario, Om Rozana Sari. Menungko tahu i menana panai bintang Patriot Sandakan FM Muhammad Syafizan Latif do avasi kina papanai babazan miampai sakadai toin senantin mungan om Hansan Kotihombus o Sunduvan Nokomoy gisom opongoh piboyan. Kita akan putuskan nanti apakah kelainan yang akan kita bawakan. Mungkin berbeza dari pertandingan-pertandingan yang kita dapat lihat sebelum ini. Kita akan bawakan satu kelainan untuk pentas akhir bintang Patriot Sandakan FM 2024.
Tinubong ni Muhammad Syafizan do kapabalan di kapas piboyan nasatan sa palu penantaban it sanakan. Nuzudan momimi hantoy nga minubos do kapakitanan do itatanga di menongkibay nga noikot kipanginaman. Kita harapkan program ini juga nanti akan menyuntik lagi semangat patriotik di kalangan semua peserta. Persaingan yang sengit lah. Masing-masing pun ada kelebihan, masing-masing ada kekuatan. Selalunya dalam pertandingan begini mungkin memang nervous lah. Itu yang banyak mempengaruhi kadang-kadang kesilapan. Saya harapkan lagu-lagu yang akan dibawa ke peringkat akhir nanti adalah lagu yang terbaik yang akan mereka pilih. Vava Kagazat mindat di menongkibai ikahantoy dat piboyan panantaban Bintang Patriot Sanakan FM timpu kuduboh taun diti. Selamat menyambut Hari Kebangsaan dan Hari Sabah tahun 2024. Selamat menyambut Hari Kebangsaan dan Hari Sabah 2024. Selamat Hari Kebangsaan dan selamat Hari Sabah 2024. Ingka ka politi abalay kadazan tadaw bainos musud abal dongo suwab Sarawak kotobian tadaw kabansa nom tadaw Sabah 2024 matad dagay id RTM Sabah Malaysia Madani Jiwa Merdeka izo Dina Michael kopivosian.